등이야. 깊이 올라와봐. 맞지는 제네진이 밑에는 이 거라 그냥 귀여워. 아버지가 하자도 아버지가 하자도 그래도 귀여워. 나 앞에 반지 Esokan harinya, Samsul berjalan seperti biasa pergi ke sekolah. Semasa berjalan di lorong, John berada di foto berdekatan dengan jam blues. Wah, dia spend air ni eh. Jom kita putih. Alah! Hari Lela, bapak kau tak tahu pun. Bapak aku tahu. Bila nanti, Lela berdepan dia lah. Aku tahu kau tak siap lagi pergi ke sekolah. Dia berada diri tu. Haa, aku lupa lah. Relax. Aku pun nak buat. Ya, John nak putih. Bapak empat, sejak dari Ponteng itu telah seminggu Samsul Ponteng. Dia pulang ke rumahnya seperti biasa selepas waktu sekolah. Tetapi dia pulang ke rumah dia selalu berpura-pura seolah pergi ke sekolah. Suatu hari Samsul pulang ke rumah seperti biasa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Samsul, ya bapak. Ayah dapat surat baru yang pergi sekolah. Mana ada? Kau pergi mana? Melepak? Merokok? Asyik baju kau merokok? Mana di sokong? Tak ada risau kau pun. Jangan. Ah. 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 Ah.
Wow, dah tadi eh. Ah, budak yang minggu lepas tu. Ah, okey okey. Ah, aku nak nak speket ah. Speket. Boleh bila? Ah, besok ah. Berapa lah? Ah, 200 lah. Alah, kurang lah sikit. Ah, 200. Kurang lagi lah. Eh, aku kurang lah tu. Ah, jumpa besok lah. Ah, jumpa besok buat biasa. Okey, jumpa besok. Semalaman Samsung tidak tidur. Samsung buntu untuk mendapatkan duit untuk menghilangkan. Suatu tipu, Samsung mendapat idea. Berapa ragu-ragu, Samsung masuk ke bilik ayahnya. Samsung keluar rumah dan berjalan ke pot biasa. Seminggu kemudian, Samsung semakin gian sehinggakan dia meminjam duit Along. Ha! Along! Macam Along! Tak, Along. Ha, dia fokus satu ni. Ni main. Jauh. Thank you.
kita, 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 k